Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin, muslimat, para jemaah Masjid Darul Ghufran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'. Alhamdulillah, sekali lagi kita bertemu dalam kuliah tafsir bertema Masjid Darul Ghufran pada episod yang ke-15. Kali ini kita akan ambil surah satu lagi, surah Al-Insyirah. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Insyirah, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nashrah laka sadrak ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Sadaqallahul Azim. Perbincangan kita pada malam ini berkaitan dengan nama surah Al-Insyirah. Begitu juga kaitan surah Al-Insyirah dengan surah Ad-Duha, asbab nuzul, kelebihan surah Al-Insyirah, seterusnya tafsir dan ulasan, pedoman hidup dan hikmah daripada surah Al-Insyirah. Maka seterusnya ia berbentuk soalan, alam nashrah laka sadrak, yakni dengan nama, kerana surah ini dimulai dengan satu pertanyaan tentang kelapangan dada Nabi SAW, maka surah ini dinamakan Al-Insyirah. Ada juga yang menamakannya Al-Syarah, surah Al-Syarah, ini kelapangan. Maka ia dimulai dengan satu soalan, alam nashrah laka sadrak, bukankah kami telah melapangkan dadamu untukmu ya Muhammad. Soalan ini dinamakan dalam kaedah bahasa Arab ataupun ilmu balaghah sebagai soalan takriri, di mana ia tidak memerlukan jawapan. Allah sengaja melontarkan soalan yang mahu menekankan sesuatu. InsyaAllah kita akan ambil di sebalik surah ini. Dan kemudian itu Allah tanya lagi, bukankah kami telah menggugurkan dosamu? Dan begitu juga wa rafa'na laka dzikrak, dan kami telah meninggikan namamu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di sini maksudnya ialah meninggikan darajat dan mengikutkan nama beliau dan menyertakan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah pada azan, dan begitu juga iqamah dan banyak keadaan. Alhamdulillah. Maka soalan di sini, alam nashrah laka sadrak, maksudnya kami telah melapangkan dadamu wahai Muhammad, iaitu dijadikan surah ini untuk sebagai cahaya di dada Rasulullah SAW yang ketika itu berserabut menghadapi berbagai-bagai macam cabaran dan tekanan daripada pihak pembesar kufar Quraisy. Maka dari itu sebutan dalam ayat فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Dalam surah Al-An'am, Allah SWT berfirman, dan barang siapa yang Allah menghendaki akan memberikan kepadanya petunjuk, nescaya dia melapangkan dadanya untuk memeluk agama Islam apabila dia diberikan hidayat oleh Allah SWT dan mendapat hidayah. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala menjadikan lapangnya dada Nabi sallallahu alaihi wasallam, begitu pula Allah jadikan syariahnya yang luas dan mudah. Tidak ada kesulitan di dalamnya dan keberatan dan kesempitan dalam Nabi melaksanakan. Begitu juga walaupun Allah SWT sebut di dalam surah Al-Muzammil, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, sesungguhnya kami akan menurunkan kepada kamu kata-kata yang berat, namun ia dipermudahkan
oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana disebut oleh Ibnu Katsir dalam kitabnya Tafsir Al-Azim, jilid yang ke-7, muka surat 795. Apa yang jelas oleh Tafsir Al-Munir, Allah tinggikan keladak dosa, Allah tanggalkan, Allah hapuskan sekeladak-keladak dosa dan noda yang membebanmu wahai Muhammad dan menyusahkan hatimu, baik sebelum kamu diangkat menjadi nabi ataupun sesudah kamu diangkat menjadi nabi. Alam nashrah laka sadrak, yakni memberi kelapangan dalam syariah, kemudian dalam menjalankan dakwah, mana Allah akan memelihara dan mempermudahkan jalan dakwahnya dengan izin Allah. Nabi SAW dikaruniakan akhlak dalam menjalankan amalan akhirah. Beliau dipermudahkan dalam kebaikan, tidak dibuat sempit dan sulit. Bagaimanapun dipermudahkan dalam kebaikan dan senang padanya. Tafsir As-Sa'di. Maka begitu juga ayat ini apply kepada umat Muhammad SAW. Bagi mereka yang menghadapi fikiran yang serabut, menghadapi kesulitan dan keperitan. Begitu juga para da'i dan para nabi, di mana Allah Subhanahu wa taala memberi kemudahan baginya dalam berdakwah dan Allah bersamanya di dalam menjalankan risalah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian ayat yang kedua, Allah berfirman lagi, wa wada'na anka wizrak, bukankah kami telah menggugurkan dosa-dosamu? Kami telah menghapuskan segala dosamu yang selama ini berat kamu menanggungnya ataupun diangkatkan, maka lapanglah hidup seseorang itu. Namun demikian kita telah mengetahui, muslimin muslimat sidang jamaah Masjid Darul Ghufran, bahawa Nabi SAW adalah maksum. Nabi tidak mempunyai dosa dan Allah memeliharanya. Bahkan di sini memberi isyarat kepada umatnya dan begitu juga para duat, mereka tidak perlu khawatir selagi mereka menjalankan tugas dakwah ini dengan penuh keikhlasan, maka Allah Subhanahu wa taala akan mengangkat dan menghapuskan di atas pundaknya segala macam dosa-dosa dan Allah mengampunkan dosanya sehinggalah dia bersih daripada segala noda dan dosa. Begitu juga kita sebagai umat Muhammad, kita kena sentiasa positif tadi. Bukankah kami telah melapangkan untukmu dadamu. Jadi dalam konteks ayat ini, muslimin muslimat, Allah ajukan satu istifham, satu pertanyaan, seolah-olah Allah tidak mengetahui, tapi sebenarnya Allah sudah mengetahuinya tapi tidak memerlukan jawapan. Itu dalam dikatakan istifham takriri. Mengapa Allah lantarkan soalan ini? Tujuan Allah bertanya dalam bentuk ini adalah kerana hendak menekankan yang memang perkara itu telah dilakukan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ketika memelihara Nabi sallallahu alaihi wasallam yang terdapat di dalam surah Ad-Duha. Alam yajidaka yatiman fa'awa wa wajadaka dhalan fahada. Di mana hubungan surah Ad-Duha dan surah Al-Insyirah, kerana kedua-duanya mempunyai pertalian pada ungkapan dan juga tema. Di dalam surah-surah diberkatakan tentang beberapa nikmat Allah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan kebingungan. Dalam surah Duha dikatakan alam yajid kayatiman fa'awah, bukankah kami mendapati kamu seorang anak yatim, maka kami melindungi dan memeliharamu, dan kami dapati engkau dalam keadaan bingung, maka Allah beri dia hidayah. Masya Allah. Begitu juga kita, sekiranya kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita tidak perlu bimbang bahawa apabila kita dalam keadaan keluh kesah, kusut fikiran, dalam keadaan kebingungan, maka kita banyakkan baca surah ini. Mudah-mudahan Allah memberikan kita kelapangan dan ringankan dada kita dan jiwa kita. Contohnya,
Mengapa dilontarkan soalan ini sebagai istifham takriri? Kalau kita cakap kepada seseorang, bukankah aku telah ingatkan tentang hal itu ataupun aku telah cakap kepadamu berkali-kali? Soalan ini bermaksud hendak beritahu yang kita telah diberikan peringatan sebelum ini. Jadi tidak perlu kita bimbang dan khawatir. Wa wada'na anka wizrak. Soalan sekali lagi hendak beritahu yang kita telah diberi peringatan sebelum ini. Jadi apakah yang Allah Subhanahu wa taala hendak memberi penekanan di sini, yakni kelapangan dada. Syarah, insyirahus sadr. Kelapangan dada kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam supaya Nabi tidak rasa tertekan ketika menghadapi apapun cabaran-cabaran. Ada beberapa tafsiran tentang kelapangan dada ini. Beberapa tafsiran itu adalah kononnya ketika dikatakan kami telah memudahkan hatimu wahai Muhammad dalam pengambilan janji pada hari kiamat, yakni melapangkan dengan pengetahuan, pemahaman, kemenangan dan keyakinan yang teguh. Maka ayat yang kedua ini mengikut Ibnu Abbas, bukankah kami telah luaskan kelapangan hatimu dengan kenabian? Kenabian dengan penurunan wahyu Al-Quran kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih kurang rumusannya, yakni lapang. Dan begitu juga apabila diturunkan Al-Quran sebagai pedoman. Demikianlah firman Allah Subhanahu wa taala, Allah menimpakan azab kepada orang-orang yang tak beriman. Jadi kelapangan dada adalah dengan Islam. Barang siapa yang memasuki Islam, dia akan mendapat kelapangan dan ketenangan. Ini adalah tanda Allah Subhanahu wa taala memberi hidayat kepadanya. Maka itu jamaah sekalian, justru sesiapa pun yang mencari-cari kelapangan hati, ketenangan jiwa selain daripada ajaran Islam, sebagaimana firman Allah di dalam surah Al-Imran, wa may yabtaghi ghairal islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Barang siapa yang mencari-cari satu cara hidup selain Islam, maka nescaya tidak akan diterima oleh Allah. Maka dia pada akhirat nanti terjatuh, termasuk ke dalam golongan yang rugi. Maka ia mungkin sekadar mainan nafsu. Orang yang menganggap bahawa kalau dia mahu mencari ketenangan ataupun kelapangan jiwa selain daripada Islam, itu hanyalah permainan akal ataupun nafsunya yang diganggu oleh bisikan syaitan. Asy-syarah, alam nasyrah. Ada riwayat yang lain mengatakan asy-syarah di sini maknanya membelah dada Nabi SAW pada malam Isra' dan Mi'raj. Seperti hadis yang diriwayatkan oleh Tirmizi daripada Malik ibn Sa'sa'ah, bahawa kedua lelaki berjalan ke arahku, kata Nabi. Mereka memegang lenganku, namun aku tidak merasakan sentuhannya. Maka salah seorang daripadanya menyatakan, belalah dadanya. Maka salah seorang darinya terus datang ke dadaku dan membelahnya tanpa mengeluarkan darah dan merasa sakit. Namun demikian, riwayat ini tidak dapat diterima kerana seolah-olah ia tidak ada kena-mengena dengan ayat yang kedua, alam nasyrah laka sadrak. Maka dari itu, pandangan ini adalah lemah dan tidak sesuai untuk dikaitkan dengan ayat ini. Dalam arti kata, muslimin, muslimat, ayat ini menceritakan bahawa Allah Subhanahu wa taala memberikan kelapangan Islam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, juga sebenarnya maksud umum kepada seluruh umat Islam ataupun manusia. Jadi ayat ini walaupun seolah-olah banyak dikatakan domir, mukhatabnya anta, tapi sebenarnya ditujukan kepada kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana firman Allah, A'udzu billahi minasyaitonir rajim, faman yuridillah
ay yahdiyahu yashrah sadrahu lil Islam. Surah Al-An'am ayat 125. Maka sesiapa yang Allah kehendaki untuk memberi hidayat, petunjuk kepadanya, nescaya dia akan melapangkan dadanya, membukakan hatinya untuk menerima Islam. Maka seterusnya, hadirin yang dirahmati Allah, wa wada'na anka wizrak, dan siapa yang Allah kehendaki untuk menyesatkan, nescaya ia akan menjadikan dadanya sempit, sesempit-sempitnya, seolah-olah dia sedang mendaki naik ke langit dengan susah payahnya. Ada juga kajian saintifik mengatakan seolah-olah apabila kita naiki gunung ataupun menaiki pesawat, apabila semakin tinggi, maka dada kita seolah-olah merasa senak, sempit, seolah-olah tertekan. Maka itulah yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, kadzalika yaj'alullahu rijsa 'alal ladzina la yu'minun. Seterusnya, bagaimana kita nak memperolehi ketenangan jiwa ataupun kelapangan dada? Tidak lain melainkan dengan Islam dan hidayat Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang kita mohon setiap hari sebanyak 17 kali. Ihdinas siratal mustaqim. Hidayatkanlah kami, pimpinlah kami ya Allah ke jalan yang lurus, yakni jalan Islam dan jalan Al-Quran. Ataupun kata Sayyidina Ali, berilah kami istiqamah pada jalan ini. Justru itu, sesiapa yang cari kelapangan hati, ketenangan jiwa selain daripada ajaran Islam, maka perlulah muhasabah diri kembali. Contohnya ramai yang cari kelapangan hati dengan melancong, berjalan, bersiar-siar. Walaupun dia mendapat ketenangan sejenak buat sementara, tapi apabila dia pulang daripada melancong, datang kembali dada yang sempit, fikiran yang kusut dan sebagainya. Maka tidak ada salah kalau seseorang secara mutlak mau cari ketenangan dengan melancong. Tetapi sebenarnya untuk mendapatkan kelapangan hati ataupun ketenangan jiwa adalah dengan mendirikan solat. Sebagaimana Nabi SAW bersabda, ju'ilat li qurrata a'yun fi salat atau kama qala. Allah telah menjadikan ketenangan jiwa bagiku di dalam solat, dan begitu juga dengan membaca Al-Quran. Ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Bukankah dengan berzikir kepada Allah akan memberi ketenangan jiwa? Itulah keadaannya kita pada akhir zaman ini. Lebih-lebih lagi apabila kita diuji oleh Allah dengan penularan virus Corona 19, banyak di kalangan mereka yang putus asa, yang ada hidup dalam keadaan keluh kesah, tidak, seolah-olah hilang pegangan. Itu sebenarnya apa yang Allah firmankan di dalam surah Ma'arij ayat 20, 19 dan 20 dengan firmannya, innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya manusia itu diciptakan bersifat keluh kesah. Idza massahu syarru jazu'a. Apabila dia ditimpa kesusahan, dia berkeluh kesah. Wa idza massahul khairu manu'a. Dan apabila dia mendapat kebaikan, kesenangan, nikmat, dia amat lupa kikir ataupun lupa daratan. Sebagaimana ketika kita sebelum Allah uji kita dengan penularan Corona 19, virus 19, kita hidup dalam keadaan zon selesa. Tapi apabila kita diuji sedikit dengan penularan ini menunjukkan sebenarnya wujudnya kasih sayang, belas kasihan Allah kepada kita, agar kita kembali kepada Allah, agar kita kembali mencermin diri kita dan menjauhkan diri kita daripada kesombongan. Ketahuilah, Allah mencipta manusia dengan sifat gelisah, kikir, keluh kesah secara semula jadi. Namun demikian, Allah menyiapkan
ataupun menyediakan ketenangan dengan firman-Nya ayat yang ke-20 dan 21, illal musallin alladzina hum ala salatihim daimun. Mereka yang hidup dalam keadaan keluh kesah, gelisah dan sebagainya, jiwa yang tidak tenteram, apakah cara untuk mendapatkan ketenangan? Allah SWT mengatakan illal musallin, kecuali mereka yang iltizam, committed dengan salat, yang senantiasa menjaga waktu-waktunya dan iltizam ataupun committed kepada solatnya, maka dia akan mendapat ketenangan. Ini jaminan Allah. Jadi hal sebagaimana firman Allah, agar Allah memberi ampunan kepadamu wahai Muhammad terhadap dosa-dosamu yang telah lalu dan yang akan datang, serta menyempurnakan nikmat-Nya atasmu dan memimpin kamu kepada jalan yang lurus, dalam surah Al-Fatah ayat yang kedua. Adapun yang berpendapat bahawa yang dimaksudkan dengan beban di sini ialah kesusahan-kesusahan yang dideritai ataupun dialami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam menyampaikan risalah. Namun Allah Subhanahu wa taala apabila turunkan surah Al-Insyirah ataupun Syarah ini, memberi keyakinan dan ketenangan jiwa kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka seterusnya amalkanlah ajaran Al-Quran dan kita terus iltizam, committed dengan solat 5 waktu, keluarkanlah sedekah dan begitu juga infak, dan terus berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Asy-syarah lawannya dayiq ataupun sempit. Kepada orang yang tidak beroleh hidayat Allah Subhanahu wa taala, perlulah cepat-cepat kembali kepada Allah. Oleh yang demikian, iman hendaklah dijaga dan disemai. Demikianlah beberapa informasi tafsir dalam beberapa ilmu tentang kelapangan jiwa yang terdapat pada ayat yang pertama. Tidak salah kalau kita dalam keadaan jiwa, fikiran yang kusut ataupun jiwa tertekan dan sebagainya, kita memperbanyakkan membaca alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wiz alladhi anqadha zahrak. Nabi SAW telah pernah dibelah dan dibersihkan 2 kali sepanjang sejarah, namun pendapat ini adalah lemah, tidak boleh dijadikan sandaran sebagaimana telah disebut. Dan seterusnya, wa rafa'na laka dzikrak, dan kami telah mengangkat, meninggikan namamu wahai Muhammad. Yang dimaksudkan di sini meninggikan derajat dan mengikut nama beliau dan menyertakan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Apabila wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah dipisahkan daripada syahadah, maka batallah syahadanya. Dan nama Nabi sentiasa disebut setiap hari 5 kali dalam azan. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baik dalam azan, baik dalam iqamah. Begitu juga tasyahud, ketika pada tasyahud awal dan tasyahud yang kedua. Dan tidak sah salat apabila kita tidak membaca tasyahud yang akhir. Dan seterusnya di samping itu, beliau sangat dicintai dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala dan dibesarkan di hati umat, senantiasa menyebut-nyebut nama Nabi sallallahu alaihi wasallam pagi, petang, siang dan malam, dan setiap hari ketika dalam salat, mahu pun kita dituntut untuk memperbanyakkan selawat setiap hari, lebih-lebih lagi pada hari Jumaat. Dan ayat yang ke-6 dan ke-7, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Dan sesungguhnya bahawa setiap kesukaran itu akan diikuti dengan kesenangan. Jadi ini jaminan Allah Subhanahu wa taala
menyuruh Nabi sallallahu alaihi wasallam menyampaikan dakwah dan ajaran Islam kepada manusia. Dalam surah ini pula Allah menyebut kelebihan agama Islam. Dan begitu juga mereka yang dirundung malang. Sebagaimana kita hari ini diuji oleh Allah hampir setahun dengan penularan corona COVID-19 ini, ada yang hampir putus asa, ada yang tidak ada harapan, dan sebagaimana kita ketahuilah perjalanan hidup ini apabila kita diuji dengan virus corona 19 ini, seolah-olah kita sekarang ini sedang berjalan dalam sebuah terowong yang gelap. Namun ketahuilah, walaupun perjalanan kita di dalam terowong yang gelap ini, tetapi non jauh di sana kita tiba-tiba akan melihat cahaya di mana kita akan keluar daripada terowong yang gelap ini. Allah tidak akan menguji kita buat selama-lamanya dengan penularan corona virus 19 ini, dan kita terus yakin dan bertawakal kepada Allah SWT, dan kita sama-sama terus berdoa agar Allah mengangkat fitnah ataupun bala ini. Seterusnya Allah mengatakan, Allah membawa satu berita gembira dengan mengatakan inna ma'al usri yusra, dengan takkid diulangi 2 kali. Jadi khabar gembira ini kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam buat kali kedua mendapat kesulitan ataupun menghadapi berbagai-bagai macam ujian dan cabaran, bahawa betapa besar pun kesusahan yang baginda alami, maka setelah itu pasti akan merasakan kemudahan ataupun yusra. Setiap kesukaran akan diikuti dengan kemudahan. Begitulah keadaan hidup kita. Dalam perjalanan hidup kita ini, ibarat kita berada dalam sebuah bahtera, yang mana perjalanannya kadang-kala kita dipukul ombak, kadang-kalanya cuaca tidak begitu menyenangkan. Namun demikian akhirnya kita diangkat dan dipelihara oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga Nabi SAW dalam menyampaikan risalah Islam ini, merasakan kesulitan dan penderitaan tekanan daripada pembesar-pembesar kufar Quraisy. Selanjutnya, baginda mendapat kemudahan dengan diberinya kemenangan apabila turunnya surah An-Nasru, idza jaa nasrullahi wal fath. Begitu juga apabila turun surah Al-Fatah, inna fatahna laka fatham mubina. Sesungguhnya kami telah memberikan kepada kamu, wahai Muhammad, yakni kemenangan yang nyata. Dan begitu juga surah An-Nasru, apabila datang kemenangan dan pertolongan Allah, pasti kamu akan dapati manusia masuk ke dalam Islam secara berbondong-bondong. Selanjutnya Allah Subhanahu wa ta'ala, muslimin muslimat rahimakumullah, Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan Rasulnya, demikian pula kaum mukmin, untuk sentiasa bersyukur apabila Allah memberikan kemenangan. Yang mana ayat surah An-Nasr itu mengatakan apabila kamu telah melihat pertolongan Allah dan kemenangan Allah datang, maka hendaklah kamu fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Hendaklah kamu bertasbih dan begitu juga bersyukur kepada Allah. Sesungguhnya Allah itu Maha Pengampun dan penerima taubat. Inilah jaminan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan nikmat Islam. Fa idza faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Apabila Allah telah memberikan kamu kemenangan dan kamu menyelesaikan sesuatu misi dakwah, maka beribadahlah kepada Allah apabila kamu telah selesai mengerjakan urusan dunia. Maka ada juga yang mengatakan maka kerjakanlah urusan akhirat, ataupun apabila kamu telah selesai kesibukan dunia, maka bersungguh-sungguhlah di dalam beribadah dan berdoa. Ada pula berpendapat maksudnya adalah apabila kamu telah selesai mengerjakan salat, maka diikutilah dengan doa, yakni pebersahkan
harapan kepada Allah. Namun pendapat ini adalah lemah. Yakni perbesarkan Allah harapanmu agar doamu dikabulkan dan ibadahmu diterima. Dan janganlah engkau termasuk orang-orang yang apabila telah selesai melakukan sesuatu kerja ataupun ibadah ataupun dakwah, maka dia setelah itu akan relax, bermain-main santai ataupun sebagainya. Jadi kalau kita lihat di dalam Islam ini, di manakah tempat untuk kita berehat buat selama-lamanya adalah di kampung akhirat. Tetapi dunia ini adalah ladang, medan untuk kita terus bekerja keras dan kita akan mendapat hasilnya ataupun panen di akhirat kelak insya-Allah. Maka kesimpulannya daripada surah Al-Insyirah ini, muslimin muslimat, hadirin hadirat ni rahmati Allah, kelapangan hati yang sebenarnya adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka jika sedang diuji, apabila kita sedang diuji ataupun jiwa kita, hati kita tidak tenteram, maka kembali urusan dan harapan hanyalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sentiasa kita berdoa, ya muqallibal qulub wal absar, thabbit qalbi ala dini. Wahai Tuhan yang membolak-balikkan hati manusia, mana tetapkanlah hati ini ya Allah pada jalan agamamu. Maka itu kita kena sentiasa muhasabah diri kita, sebagaimana yang saya katakan tadi, apabila kita diberi ujian dengan penularan virus 19 ini, kita kena cepat-cepat kembali kepada Allah dan terus meletakkan harapan. Kedua, Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kelapangan kepada manusia dengan agama Islam dan syariatnya, dan begitu juga segala ibadah-ibadah yang lengkap untuk mencapai ketenangan jiwa. Amalkanlah Islam, mungkin rasa berat, tidak disenangi oleh nafsu kita. Tetapi tetapi janganlah kita mengikuti nafsu ataupun perasaan lapang seronok apabila telah melaksanakan sesuatu ibadah, maka hendaklah kita terus mengikuti menambah lagi dengan ibadah yang selanjutnya. Ada sebahagian manusia mencari ketenangan adalah dengan konsert-konsert, dengan hiburan-hiburan, dengan minuman arak ataupun dengan mengambil dada dan sebagainya. Kononnya untuk mencari ketenangan, itu adalah sesuatu pilihan yang sempit dan salah. Ketiga, orang Islam hatinya sentiasa lapang, berbahagia dan bersyukur menjadi seorang Islam. Sebab tu kalimat yang kita ucapkan pertama sekali di dalam salat, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Maknanya kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan nikmat Islam, dengan nikmat iman. Maka nafsu jahat senantiasa menyempitkan jiwa yang tidak mengikuti syariat dan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang mencari ketenangan selain daripada Islam. Dan akhir sekali, kedudukan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ketinggian derajatnya serta perintah Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar terus berjuang dengan ikhlas dan tawakal. Begitulah kita keadaan sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka tidak ada jalan pintas ataupun cepat, melainkan dengan kita senantiasa meletakkan harapan kepada Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana akhir surah Al-Kahfi. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wa la yusyrik bi'ibadati rabbih ahada." Maka barang siapa yang meletakkan harapan agar dia cepat-cepat kembali kepada Allah, maka kerjakanlah amal soleh. Falyamal amal soleh. Dan ketika kita mengerjakan amal soleh, janganlah niat kita itu bercabang mensyirikkan Allah Subhanahu wa taala. Wa iyyazubillah min zalik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr
Semoga kita bertemu sekali lagi pada episod yang ke-16. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami' muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi